Salam Malaysia Madani, saya Lechumi Sandraj. Seorang suri rumah dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Ipoh hari ini atas tuduhan membunuh anak angkatnya berusia 5 tahun di Taman Melkop Ipoh. Tertuduh Wan Fatimah Zahrawan Abdullah, 27 tahun, mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate S. Punita. Mengikut pertuduhan, dia didakwa melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian terhadap Iman Adila Yusulah, 5 tahun. Perbuatan tersebut dilakukan antara 5 hingga 10 Jun lepas di rumah nombor 1 Jalan Kedan Raya 23, Taman Melkop. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Pendakwaan dikendalikan oleh Vachira Wong Rui Fen manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah menetapkan 28 Ogos depan untuk sebutan semula kes dan serahan laporan kimia. Seorang kelindan maut selepas lori kargo dinaiki terbabit kemalangan dengan lori membawa muatan sawit di simpang Sepau Leburaya Pan Borneo di Betung malam tadi. Pusat Gerakan Operasi Bomber Sarawak dalam satu kenyataan memaklumkan mangsa yang maut dikenal pasti sebagai Renang Brain, 24 tahun. Manakala pemandu lori kargo itu cedera pada kaki kiri dan pemandu lori sawit tidak mengalami kecederaan. Mangsa yang tersebit di tempat duduk penumpang meninggal dunia di lokasi kejadian. Dua pelancong wanita warga Itali antara 19 individu yang berada dalam sebuah bas ekspres yang terbabas ke gaung sedalam kira-kira 50 meter di Jalan Silam Lahad Datu malam tadi. Ketua Polis Daerah Lahad Datu, ACP Zulbahairin Ismail berkata, kemalangan pada 9.11 malam itu menyebabkan dua wanita berumur 22 dan 36 tahun parah. Menurutnya, 17 lagi individu cedera ringan termasuk dua pelancong Itali dan pemandu bas. Beliau berkata sampel darah pemandu bas telah diambil dan dihantar ke Jabatan Kimia di Kuala Kinabalu bagi tujuan ujian alkohol serta dadah. Kes disiasat di bawah Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Orang ramai yang melihat kejadian itu diminta tampil membantu siasatan polis. Tiga rumah dan sebuah surau rosak akibat bumbung diterbangkan angin susulan ribut dan hujan lebat yang melanda Perlis pagi tadi. Kawasan yang terjejas ialah Kampung Guar Syed Alwi. Adun Indra Kayangan Gen Ailing berkata pihaknya bersama pegawai Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS telah ke lokasi sebaik mendapat maklumat mengenai kejadian. MAIPS dan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM juga sedang menyelaras serta mengemaskini anggaran sebenar kerosakan. Mereka yang terjejas diminta segera membuat laporan polis dan mengemukakan laporan itu beserta gambar kejadian kepada JKM. Sepanjang tempoh 10 hari, Ops Khas Hari Raya Aidil Adha 2024 dijalankan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ sebanyak 14,417 kesalahan jalan raya direkodkan di Selangor. Timbalan Pengarah JPJ Selangor, Dato' Ahmad Kamuruzaman Mehat berkata, bagi tempoh bermula 10 hingga 19 Jun itu, sebanyak 57,491 kenderaan juga telah diperiksa. Menurutnya, tindakan diambil membabitkan 11,118 saman, 1,338 notis larangan penggunaan kenderaan, 1,407 arahan periksa kenderaan dan sebanyak 554 disita. Beliau berkata kesalahan paling banyak direkodkan ialah isu teknikal, tiada lesen memandu kompeten, lesen kenderaan motor tamat tempoh dan tiada insurans. Op Khas Hari Raya Aidil Adha 2024 dilaksanakan hingga 30 Jun ini bagi meminimumkan kadar kemalangan serta kematian akibat nahas jalan raya. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.